cycle right now. Got Hollywood, guys. Tahun lah tahun ni. Oh. Sebaya siapa eh? Sebaya siapa eh? Sebaya botak. Ozi. Tak Ozi. 33 lah. Ozi taklah Ozi. Tintu. Hai kawan. Weh besar. Apa nombor IC awak? Weh serius besar. Gangster. Berasal daripada Borneo lah. Ini semua daripada Sarawak. Oh. Ozi. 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 Orang you. View from our room. Oh my gosh. Super, super nice. Nene, don't say tsunami. Woo!